Masuk hari kelima berkempen calon bebas pilihan raya kecil PRK Parlimen Cameron Highland, Wong Seng Yi 40 tahun mengakui kempennya telah meliputi separuh kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Tanah Rata dan akan menghabiskannya menjelang hujung minggu ini. Menurutnya minggu hadapan dia akan berkempen di kawasan penduduk orang asli di Dun Jelai yang disifatkan bakal berdepan cabaran lebih sukar kerana tidak mempunyai jentera kempen secukupnya. Ditanya mengenai jadual kempennya, pemilik ladang berkelulusan ijazah sarjana sains horticulture dari University of Nebraska Lincoln Amerika Syarikat itu berkata kempen bermula seawal 7 pagi sehingga 10 malam. Amat support dan sokongan daripada PR-PR kaum-kaum kanak-kanak media. Jadi saya yakin apa yang saya perlu sampaikan dapat disampaikan ke seluruh Malaysia.